Rumah Pak Ngamin. Rumah Pak Ngamin habis. Tengok rumah Kak Izzah, rumah Acik, semua rumah Meng, semua tak ada. Tengok ni habis. Ni titi rumah kita pun tak ada habis. Habis banjir tu, habis enek tu. Oh, rumah Kak Minah Li pun habis. Oi, banjir. Anak jumpa. Ada anak dia ada dah. Tu habis rumah kampung kita tengok. Takut. Habis. Tengok habis. Jalan pun tak ada. Tu. Kita. Pelayak kau yo, pelayak. Oh, ayak deras tau. Oh, ni tu. Bu deras. Mbak ni. Dah nak malam budak-budak dah lari lagi. Yang saya titik konkrit ada titik kayu tu untung. Dan sebab tadi budak-budak ada pun pakat duduk dalam bilik yak. Allah. Habis. Satu sekolah habis. Oh, belakang tu ada orang ni tak tahu dia buat macam mana. Oh, ni Eman duduk atas ni, Eman. Apa ya, Bre? Ya, apa ya? Ada hayu api lah. Mereka mau api dia. Ya, ada. Ni tengok. Oh, ada. Allah, habislah rumahnya kat bawah tu. Wahai.
Habis lah, habis. Satu sekolah habis. Oh, belakang tu ada orang ni, tak tahu dia buat macam mana. Oh, ni Eman duduk atas ni, Eman. Punca mesangkingnya ni. Hancur habis. Mesangking. Ni hak buat-buat menteri. Habis rakyat susah hai. Ya susah habis. Habis hancur habis. Habis ni. Kamar ni. Habis lah, tak ada. Habis. Kami orang kata penduduk kampung ni duduk tetang ni dia ni. Tu dia Jadi ni nyawa pun melayang habis lah. Betul. Habis tengok tu. Rumah Pak Ngah hilang. Hilang Rumah Pak Ngah. Allahu Akbar. Subhanallah. Habis lah. Pingsan. Kita tak jahat dengan kita lah.